Pada hari ini pemuda MCA bersama-sama dengan pemuda LDP mengadakan sesi interaksi dan tidak lain tidak bukan adalah untuk membincangkan beberapa perkara ataupun isu semasa. Dan apa yang paling hangat ialah mengenai pilihan raya kecil yang akan berlangsung di Parlimen Batu Sapi, yang mana kami telah berinteraksi dan mendapat maklumat awal. Dan saya difahamkan bahawa calon LDP memang diletakkan di situ bertanding untuk Dun Karamunting, yang mana merupakan salah satu daripada Dun di bawah Parlimen Batu Sapi. Jadi saya rasa dari segi maklumat yang kami perolehi itu sangat berguna untuk kita dapat melakukan sesuatu ataupun kita mengatur strategi untuk bersama-sama dengan parti komponen yang lain bagi meraih sokongan daripada pengundi-pengundi khasnya dari masyarakat Cina dan dalam kalangan pengundi-pengundi muda lah. Itu yang telah kami bincang secara panjang lebar yang pertama ya. Dan di samping itu juga kedua-dua parti telah bersetuju untuk isu-isu semasa kita boleh mengadakan tindakan bersepadu dan kita boleh menyampaikan ya pandangan yang sama, termasuk juga ada keperluan untuk kita mengaktifkan semula pemuda BN di peringkat bahagian dan juga negeri, yang mana pihak LDP juga bersependapat dengan MCA bahawa kita perlu merancakkan lagi ataupun menghidupkan semula jentera ataupun organisasi di peringkat negeri dan juga bahagian, yang mana ianya akan menjadi satu pemangkin kepada penyelesaian masalah setempat lah, khususnya dalam konteks pemuda. Jadi saya rasa ini adalah satu pandangan yang akan dibawa secara bersepadu bersama dengan MCA dan juga LDP untuk kita bawa kepada pengurusi pemuda BN lah.